Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Dan salam sejahtera Alhamdulillah Nahmaduhu wa nusalli Ala rasulihil karim Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Saudara Pengurus Majlis Menteri Wilayah Persekutuan Dr. Zaleha Tansi KSN Tuan Bandar Tuan-tuan utama rakan-rakan yang menyelenggarakan dari Khazanah Nasional dan semua agensi terlibat, Think City. Um, uh, hari ini kita mengangkat uh, martabat ibu kota kita sebagai kota warisan. Dan uh, selalu dalam pembicaraan tentang kota pembangunan, saya selalu menukil hujah pemikir filosof Mark Twain dan kalau beliau mula mengunjungi Washington DC kerana beliau kagum dengan pembangunan yang baru yang hebat tetapi beliau menyebut ya, impressive structure but culturally barren gersang dari segi budayanya satu kota itu harus hidup segar dengan physical yang menarik, menawan sesuai dengan perkembangan teknologi dan zaman tetapi juga harus mengakar kepada tradisi dan budayanya sebab itu dalam fasa-fasa pendidikan saya harus selalu tekankan Memang kita tidak akan maju kalau kita tidak menggapai langit. Teknologi baru, digital, artificial intelligence, bicara tentang transisi tenaga. Harus dan wajib kita segerakan. Tetapi menggapai langit itu harus mengakar ke bumi. Mengakar ke bumi itu artinya faham secara, faham budaya, faham nilai, faham akhlak. Kerana ini mengizinkan dan membenarkan kita menjadi mempertahankan nilai manusiawi mengangkat karamah insan walaqad karramna bani adam ya dan dan bila Quran sebut insan itu karamah itu manusia jangan kita cuba remehkan kedudukan mana-mana golongan atau kaum jadi ini kalau ikut falsafah Madani yang kita cuba terjemahkan dalam warisan. Memang ada usaha-usaha yang lalu yang kita harus ingkiraf. Tetapi sejak dua tahun yang lalu, dengan mula memberikan satu arahan um, pandangan kepada Khazanah untuk menerajui projek ini dan kita rasa kalau benar kita serius untuk menetekankan identiti supaya Kuala Lumpur itu unik. Kuinikannya bukan kerana bangunannya Twin Tower saja. Kuinikannya itu kerana identitinya modern technologically savvy dan bergerak mengikut tuntutan zaman dengan AI-nya tetapi ada kelainannya orang kenangnya kerana dia pertahankan sejarah budaya nilai kepelbagaiannya akarnya tentu seperti Kuala Lumpur sudah tahu dalam di kalangan pengkaji sejarah itu kita tahu ada percobaan zaman penjajah apa yang disebut ya, menulis sejarah mengikut pandangan mereka bahawa sejarah itu hanya bermakna modern membangun dengan kehadiran penjajah kita tidak mewakili pandangan begitu sebab itu perlu umpamanya seperti mana yang pernah dikupas oleh sajana kaji masyarakat Profesor Hussein Alatas yang menyebut tentang the reconstruction of Malaysian history. Maka kita rangka semula melihat faktanya. Peranan Raja Abdullah buka Kuala Lumpur. Kemudian disertai oleh tokoh-tokoh pembesar bangsawan lainnya. Dan kemudian diikuti dengan kehadiran Jab kemudiannya. Dan berikutnya kehadiran masyarakat India bersama. Jadi kita tidak lihat sejarah ini sebagai sejarah Yang terpencil Ataupun sejarah satu kaum ya. Tapi tidak harus memadam Atau memungkiri kenyataan ya. Bahawa Pertumbuhan asalnya itu Yang diterokai oleh Raja Abdullah Kemudian dihebatkan dengan gedung Bangunan Sultan Abdul Samad Sultan Selangor ketika itu Ini semua harus Menjadi suatu bahan yang membanggakan kita Kemudian dengan Tokoh-tokoh peniaga Seperti japa aluai yang juga membantu Kemudian menyemarakkan dan menyegarkan Dari segi Kota Dengan uh, Kegiatan dagang yang mula uh, pesat. Oleh itu Warisan ni harus diteliti Sebab itu saya telah Mengangkat supaya jatuh kuasa itu dipenguruskan bersama oleh Dr. Zaliha, mewakili wilayah persekutuan dan Amir Hamzah, Menteri Keuangan kedua. Jadi dia jadi suatu fokus nasional dan penglibatan besarnya tentu khazanah dan saya ucap terima kasih Amirul Faisal dan seluruh pasukan khazanah kerana telah melabur dengan besar ya, hampir 700 juta ringgit untuk sekitar yang dipertanggungjawabkan kepada khazanah. yang tentunya bukan elemen komersial dari sudut kepentingan khazanah terbatas tetapi komersial akhirnya kerana ia akan menarik pelancongan dan sebagainya tetapi ini adalah satu khidmat yang boleh membantu mengangkat martabat dan negara kita sebagai warisan Kuala Lumpur. Kemudian seperti mana sudah tahu dia saya harus akui kerana saya telah kembangkan tujuan itu saya bukan bagaimana stesen kereta api maknanya kita perlukan kerjasama uh, oh, eh, khazanah tadi termasuk kakosa seri negara Dan orang yang ikuti kakosa itu saya agak ada uh, sentimental sikit kerana masa saya muda uh, ketua muda UMNO ketika itu saya telah menuntut supaya pihak Inggeris menyerah semula kekuasaan itu kepada negara Malaysia. Dan sedikit semangat. Jadi uh, saya ucap terima kasih kerana khazanah telah uh, dapat uh, <coughs> merangka satu projek yang agak menarik bukan saja kakosa Sri Negara tetapi persekitaran dengan mempertahankan kehijauannya, persekitarannya, ya, dan harmoni di antara keperluan fizikal dengan nature. Dari segi kajian dan KTMB saya katakan akan masukkan program ini dalam uh, KTMB dan uh, stesen kereta api Kuala Lumpur itu dalam kerangka besar kita. Maknanya bukan lagi ter uh, Terikat pada satu kawasan yang terbatas tapi yang enggak, laluannya itu jauh lebih besar. Kemudian uh, sudah tahu juga kita minta um, PNB mereka 118. Walaupun ada perancangan yang lama tetapi ada beberapa perubahan yang kita harus lakukan untuk memungkinkan ia berkembang selagi dan sinergi dengan kerangka besar kita. Tentang Kota Warisan ini, tentunya daya bumi terikat dan daya bumi itu uh, milik Petronas yang memerlukan penyertaan Petronas untuk memastikan daya bumi diperindah dan diubah suai di mana perlu untuk memastikan ia mengekalkan semangat Warisan ini. Saya ucap sekali lagi terima kasih kerana. Uh, rekan rakan menyegerakan pelaksanaannya selalu kalau unjuran kazanah kalau dia kata nak siap Jun 2026 saya kata mengapa tak boleh siap Disember 2025 Nah, uh, itu dia kata ada masalah itu masalah dia jadi saya bersyukur terima kasih kerana mereka ambil berat dan saya dah minta berikan ruang kepada dua Pengurusi bersama untuk bandar dan negara akan termasuk khazanah, PNB, KTM untuk menjadikan ini program segera. Ya, kita mahu uh, Malaysia itu uh, memulakan suatu kerangka perancangan yang modern, yang berteknologi baru tetapi mengakar ke bumi dengan warisan dan budayanya nilainya yang memberi kemudahan kepada rakyat terbanyak. Perancangan-perancangan kita ini selalunya di atas. Di kalangan golongan elit. Kita fikirkan gedung-gedung besar. Dan rakyat bangga. Tapi kemudahan kepada rakyat apa? Ya? Dia, dia melancung, dia melihat. Uh, oh, hebat tingginya. Tetapi, restoran kecilnya, warung-warungnya, gerai-gerainya, perumahannya, Tempat permainan anak-anaknya, kemudahan perpustakaannya, gedung-gedung sejarah yang boleh dikaji dan digali itu hampir tidak ada. Maka sebab itu perancangan kita ini mesti perancangan yang secara langsung dan tuntas memusatkan kepada keperluan negara moden, tetapi tidak boleh meminggirkan rakyat. Sebab itu seperti itu, saya tekankan kepada bandaraya. Saya tidak akan boleh terima projek nak hebat, megah dengan gedung-gedung besar dan perkasa. Itu pandangan orang lain. Saya mahu gedung-gedung kecil termasuk gerai-gerai dan warung-warung yang bersih tetapi mem mematuhi syarat-syarat ketat, indah dan memuliakan rakyat yang 75-80% gunakan. Bayangkan. Ya. ya dan kita tidak tidak menolak bahawa untuk Malaysia menarik atau Kuala Lumpur menarik penyertaan pelancong dan juga uh, rakyat umumnya termasuk golongan elit atasan dia perlukan uh, hotel bintang tujuh, biarlah atau restoran-restoran restoran yang megah dan hebat tak ada masalah dia nak makan dia bayarlah itu soal dia tetapi ya, jangan kita fikir Pembangunan ini berarti pemusatan ke arah itu. Padahal 80% rakyat itu digeruk, gerai, di warung, di restoran kecil. Ya. Jadi ini diberi perhatian tapi ala kadar. Padahal kalau dilihat staff kita kebanyakan dari golongan itu. Kalau tidak terlalu rendah, menengah. Sebab tu saya kata kita tukar mindset Ya. Dan dan ini harus lakukan. Dan saya tak terima kasih kerana tekanan ini memberi kesan dan ada perubahan-perubahan yang dilakukan. Kalau orang tanya saya nak bangga Kuala Lumpur dengan apa? Ya, gedung besar. Ya. Tetapi saya akan lebih bangga kerana majoriti rakyat itu boleh mendapat rumah yang selesa. Majoriti rakyat akan mendapat peluang makan dengan harga yang lebih murah dengan gerai-gerai yang disewa murah tetapi bersih dan indah. <tuk> ini baru memaknai Madani. Saya tidak mahu jadi Madani itu sebagai slogan lunak tapi tidak memberi bekas. Jadi kalau saya tanya nilai saya tentang prestasi bandaraya Kuala Lumpur, saya lihat ini dulu. Apa faedah langsung pada rakyat? Maka itulah sebabnya maka KPKT baru-baru ini mengusulkan pindaan plan uh, untuk akta pembaharuan rumah perumahan yang menimbulkan kontroversi yang saya kurang mengerti mengapa harus dibantah orang yang biasa di Kuala Lumpur bukan saya dengan hotel-hotel bintang 5 dan 7 tetapi dengan kawasan perumahan rakyat akan tahu bahawa sebahagian besar rakyat kita itu hidup dalam kediaman rumah-rumah yang sangat rendah dan sederhana dan ada yang telah hidup di flat PPR yang berusia sudah 50 tahun. Ada yang flat, saya tahu kawan-kawan di PDRM punya masalah kerana kawasan sesak, tidak keselesa, masalah sosial yang berat, dadah dan disiplin dan pelbagai kerana tekanan begitu rupa. Tanggungjawab kita dengan keselesaan yang ada, dengan masalah yang ada tetapi mesti ada tumpuan, mesti bangunkan semua perubahan itu. Itu kan dijadikan bahan politik, caci mencaci, merampas tanah Melayu, agenda Cina untuk mengusir Melayu dari kota. Ini saya tidak mengerti politik begini. Kerana yang kita, status tanah tidak berubah. Apakah itu tanah Rizab Melayu? Kekal. Apakah tanah itu Rizab Emas, Malaysia, Malay Agriculture Settlement? Kekal setakat itu kekal tetapi kalaulah flat sri perlis yang paling pada pada saya paling ah uh, melemaskanlah saya tidak bangga sebagai seorang perdana menteri kalau tidak dapat melakukan apa-apa untuk bangun semula flat sri perlis sudah faham itu jadi saya ambil sikap masih demikian bila dibangunkan tahun 1961 Ya, ada baiknya keadaan itu, itulah upaya negara pada masa itu. Kemudian sekarang 2025, satu kamar, satu bilik. Satu bilik mandi, itu tandas. Anak enam. Kadang-kadang lebih. Dan hidup dalam keadaan sak itu tidak ada kemudahan-kemudahan asas di bawah. Jadi saudari, sebab itu kita kena pindah. Untuk menjamin mereka ini mendapat rumah baru di tempat yang sama atau lebih kurang kawasan yang sekitar dengan minima tiga kamar, tiga bilik minima dua bilik air tanas apa dia masalahnya? harganya maknanya daripada 70-80 ribu sekarang sampai Rp 300 ribu umpamanya perubahan kata tu dalam transisi itu Bandaraya harus pastikan ya, rumah sementara itu jangan terlalu um, demak. Lah. Biar ada kemudahan-kemudahan yang baik, lebih kuat. Supaya dihidup dalam dua tahun sebelum dibangunkan. Dan ini kebijaksanaan tentang tahap kelulusan. Sebaik saja kita luluskan, kita harus ambil tindakan yang segera menyegerakan melewatkan pelaksanaan 3 bulan bermakna sengsara keluarga itu 3 bulan. Bayangkan kalau kita di situ, rumah tak siap. 3 bulan tangguh, 6 bulan tangguh. Saya kalau ada pe pegawai yang terlibat, saya nak hantar pegawai itu hidup di rumah sementara itu baru dia tahu bagaimana sengsara dan seksa orang terpaksa menunggu. Jadi ini sebabnya mengapa kita ambil tindakan yang tegas. Apa kita tak boleh? Boleh. Apa kita tak mampu percepatkan? Mampu kita percepatkan. Saya bagi contoh apa namanya berbau ini. Zuleha, tu Maminah, Tuk Maminah tahu kita laksanakan projek perumahan madani. Saya tahu kalau biasanya 8 bulan, kaji situ. Ada ada ada, ada alasannya. Kena tengok itu plan itu tengok. Ada macam-macam lah. Ha? Tapi saya tahu cara dia. Saya kata, PM akan laksanakan pada tarikh sekian 46 hari daripada jadual saya bagi boleh siap pula kelulusan dapat kecekapan semua pantas wah luar biasa saya selut kerana mampu kita lakukan sesuatu yang belum dil dapat dilakukan sebelum ini tapi mengapa harus projek yang akan dirasmikan oleh Perdana Menteri saja boleh disiapkan begitu cepat saya bukan ada saham dalam projek itu tapi saya fikirkan kemudahan kepada pengguna di Pulau Pinang ada projek Perumahan Madani yang saya akan tunjukkan awal Jun insya-Allah saya beritahu pada mulanya saya akan tunjukkan pada pertengahan Mei Padahal memang saya tahu tidak akan pertengahan Mei saya boleh lakukan awal Jun saudara mali pejabat seberang perai siapkan semua kelulusan dalam tempoh 36 hari apa, yang, apa maknanya? kita mampu lakukan tahap kepantasan ini, kerana ini berarti kita memenuhi tanggungjawab ya. tetapi tentu syarat-syarat disiapkan kerana kalau kita terlalu luntur, pemaju-pemaju pun ada agenda dia jadi kita harus tegas kalau kamu siapkan dengan semua um, plan dan syarat-syarat dipenuhi, kita boleh persiapkan cepat. Sedangkan ini bermakna kos akan dikurangkan dan tidak dibebankan penghuni. Jadi, uh, saya harap rakan-rakan dalam Khazanah, PNB, KTM, Datuk Bandar, Kursi, faham maksud saya bila saya Bagi contoh-contoh ini dalam konteks warisan Kuala Lumpur. bukan saja kita nak indah but it can be done fast ya, dengan indah tetapi dengan kepesatan kerana kita dah ketinggalan lama ya, ada projek kalau kita lihat umpamanya bertahun-tahun dah jalan tapi cepis kukit cepis itu jadi bila siap uh, tahun 2055 hampir kiamat dah masa itu jadi sebab itu saya minta kerjasama rakan-rakan untuk menjegerakan dan saya betul-betul sangat hargai uh, usaha yang telah dilakukan satu perancangan yang indah kita harus sentiasa melihat perbaiki tapi jangan lupa nilai kita sebab itu soal nilai ini penting kita ada kelainan kita bukan kerana gedung kelainan kita kerana kefahaman kita tentang apa arti teknologi baru apa arti budaya dan dijilai dalam kehidupan. Keselesaan sebenar adalah keselesaan kepada majoriti rakyat. Bangunan ini atau warisan ini mesti menjamin keselesaan kepada majoriti rakyat. Kawasan hijau, keselamatan mereka, keindahannya, padangnya. Ya. Dan kesempatan orang berjalan yang bersikal. Ini bagi kita satu kota yang moden, baru dan bukan untuk memenuhi sama mana kelas tapi memenuhi keperluan semua rakyat. Jadi bagi saya ini satu detik bersejarah walaupun sudah kita angkat ke kedudukan dia yang Difungsikan oleh dua menteri dan uh, dengan pelibatan besar Dewan Bandaraya, ya, PNB, Khazanah, KTM. Bayangkan. Ini sebahagian yang lain saya dah berulang kali saya bawa hari ini dalam jemaah menteri. Kerana kalau ini berhasil betul dan ini menjadi cucu tanda dan contoh model terbaik pembangunan semua kota di negara kita. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.